update. Dah update dah. Dah update hari Christmas. So saya belum tahu semua tempat ni sebab saya baru main hari tu. Dan saya nak cuba sesuaikan rencana lah. Ini yang saya sebenarnya. Tu ni saya main. Saya sudah jalan. Tak tahu siapa yang bawa. Saya lagi dekat mana? Saya nak jalan ke rumah tu. Saya nak terbang pergi ke sana. Oh, banyak enemy bodoh. Yalah bodoh. Banyak enemy bodoh. Oh, banyak enemy bodoh. Bodoh lah. Dah lah. Dah lah. Sini kau, sini kau, sini kau, sini kau, sini kau, sini kau. Oh my god, aku kena bodoh. Bodoh lah. Tak bisa. Tengok tangan tu. Wah, aku nampak apa-apa. Bising. Main training je lah. Main training je. Aku tak training. Sebelum kita mulakan, orang mesti like, comment, subscribe, and share. Jangan lupa please subscribe. Kita akan jalan ke sana. Pistol first. Kita nak ini. Kita nak ambil pistol. Tak ada pistol ni macam mana ni? Nak M4. M4 lah favorite. Sabar, M4 apa yang best M4 ni? Saya tak tahu. Apa yang best M4 ni? Lah, aku ambil je lah. Aku ni tak tahu nak buat apa. Wah, sana jauh. Gila. Tak simpak. Apa ni? Mana achievement jalan?
masa bodoh. Gila, 5 jam. Kedua, train, pistol. Buku jatuh. What? Ulang. Hilang. Gila. Last. Jap. Streaming tadi dapat talikan. Sial. What? Kenapa sama